akal turun. Dah sampai umur lupa-lupa. Kan lupa kan? Ada satu orang, dia ni sama-sama dah berumur dengan suami dia. Kan? Suami dia kata kat dia, awak boleh tak tolong masakkan saya nasi goreng? Boleh tak? Boleh bang, boleh. Kan? Awak tolong tulis, nanti awak lupa nanti. Ah, nasi goreng apa? Lupa pula. Tulis. Tak ada, ingat, ingat. Tulis, ingat, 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 ingat. Pergi dapur. Pergi dapur, masak mi goreng. Keluar-keluar-keluar, suami dia tengok dia. Kan saya dah kata, awak kena tulis. Awak kan dah lupa. Kan? Awak kan dah lupa. Ni sos ni mana ni? Awak pun lupa. Mana sosnya ni? Suami pun lupa dia suruh masak nasi goreng.